Assalamualaikum guys, welcome back to my channel. So untuk video ini aku nak tukar ni itu spring class motor aku ni daripada standard ke racing lah. Okay, dia ni spring ni daripada TIE King. Ini brand, ini untuk frame tapi sama je, untuk gboj pun sama je. So korang stay tune je, jangan lupa subscribe, like, comment and share. Dan korang layan je lah tanda aku buka ni kat kelas aku ni. So see you next. Alright guys, aku dah buka dah. Next aku nak baraikan kelas ni, buka tu, cuci lah, cuci baru tukar spring. So korang lain time lapse aku buka kelas ni, okay? Dan cuci sekali. Apa Roger. Alright guys, ni aku dah siap cuci ya. So sekarang ni aku nak pasang spring kelas apa semua. And then korang layan tali lap je. Okay. Dan layan tali lap lah, aku pasang semua. Okay. Apa Roger.
Alright guys, ni aku dah siap lah pasang spring. Aku cover kelas ni pun, engine pun kena pasang. So sampai sini saja video. Jangan lupa subscribe, like, comment and share. Okay, subscribe banyak-banyak, okay kan? Support aku. Okay, so kita jumpa di next video. Thanks for watching. Bye. Assalamualaikum. Ciao.